Alam dalam video ya. Oh, cek dalam video ya. Mama, mama. Cek leme. Leme. Oh. Putlu babu. Ar indak pai kenai potlu nami. Ha. Ar. Au. Alang dah video lam benai ah. Nungka. Aku tu tu bai poti ah. Ar putlu teheng kati telai poti ka. Ha. Ha. I'm sobbing. I'm sobbing. I'm sobbing.